Sempena sambutan Hari Kebangsaan 2022, saya ingin mengajak seluruh keluarga Malaysia bersama-sama mempertahankan kemerdekaan yang diperjuangkan oleh wira-wira terdahulu. Atas rasa cinta kepada negara, kita terus bekerjasama dan bersatu padu demi mempertahankan kemerdekaan bagi membangun dan menjaga kedaulatan negara. Selamat Hari Kebangsaan 2022. Keluarga Malaysia, teguh bersama. Merdeka, merdeka, merdeka.